perkembangan banjir di Kota Tinggi Johor. Setakat pagi tadi, 711 penduduk terjejas daripada 180 keluarga ditempatkan di 5 pusat pemindahan sementara PPS. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Kota Tinggi menerusi kenyataan memaklumkan 11 kawasan terjejas melibatkan kampung dan taman perumahan. PPS baharu dibuka semalam ialah Sekolah Kebangsaan Mawai, Kolej Vokasional Kota Tinggi dan Dewan Sri Teratai BT4, manakala SK jenis kebangsaan China New Kota khususnya menempatkan warga Rohingya. PPS di SK Teluk Ramunia telah dibuka sejak Ahad lalu. Hujan berterusan menyebabkan banjir telah menjejaskan beberapa kampung dan kawasan perumahan, antaranya Kampung Parit Baharu, Kampung Changi, Kampung Jumis Bukit Raja, Kampung Jawa, Taman Aman dan Taman Mawai.